Okay, selamat datang ke Club at Tinggal. Minggu ni kita ada KFC The Real Deal Challenge. Aku rasa episod yang paling best, paling intense, paling puas hati untuk aku lah. Ben, sila Ben. Ben dengan Haikal ni serius ni episod paling best. And then menampakkan aku punya kezaliman lah. Lepas tu kita ada, Haze decided untuk berhijrah ke daerah yang lebih hitam. Minggu lepas aku janji nak tunjuk rupa cousin Nadib kan. Tapi sebab aku ni baik, aku tak bagi satu, aku bagi 10. 10 gurgles baru yang salah seorang atau dua orang atau tiga orang mungkin akan jadi ahli keluarga Tinker Studio yang baru. Okay, minggu lepas Disney, Haikal dengan Adriana telah ke LA untuk Rough Breaks the Internet Country Day. So diorang kat sana, so check out kat dalam ni. Lepas tu also sedikit pesanan untuk yang cakap aku kejam, kenapa tak bagi Jazz walaupun dia menang. Simple je, kalau aku hantar Ariana dengan Jazz, siapa yang nak shoot? Kenapa aku tak hantar Ben walaupun Ben punya ranking lagi tinggi dari Haikal? Sebab kat sini walaupun kita gila-gila, kita ada kita punya disciplinary action juga. Ben dia langgar 3 benda, so dia dah buat kesalahan, so dia kena ban lah. 3 benda siapa? Kau hilang barang 3 kali kot. Yelah, Amsterdam, New York, LA. Mana ada benda hilang atau rosak? Dah terlanjur cakap tu aku membebel sikit. So, orang banyak komplain, dah jemu lah, ada banyak iklan apa semua, ya Allah. Setahu aku, iklan kita KFC je satu kot, sponsor. Sikit je kot, bagilah can, kita nak buat duit sikit. Meniaga kan namanya. Lepas tu, di dalam kegembiraan tu, ada juga kesedihan. One of, kita punya founding member, dia nak melebarkan sayap dia, do something new and stuff. So tu ada moment sedikit sedih lah. Ben curi-curi tangkap, aku ajar. So, okay, enjoy. Kau ada benda nak tanya ni, kau rasa ni apa? Body train, apa bekas ni? Tissue. Berak baby kot. Tempat berak baby. Baby nak berak macam mana? So baby duduk atas tangan ni. Macam ni apa? Tempat tissue. Tempat tissue. Potty trainer lah. Kan? Kencing kat mana? Apa ni lah? Bukan sebab kanan kucing. Kau rasa apa? Salah apa? Ni baby punya ni lah. Mainan baby lah. Mainan baby eh. Kau pegang eh? Siap tengok. Siapa bagi kebenaran untuk pegang? Tempat kencing. Salah. Semua gagal lah. Fas, kau rasa apa? Haikal? Tempat budak berak. Simpan kondom. Semua salah. Ini sebenarnya aku demo sikit. Mia dia suka makan koci tau sambil tengok TV. So, shit lah. Serius lah. Ini adalah bekas. Letak koci dalam ni, makan, buang kat sini. So benda ni dibawa keluar and buang lah sampahnya. Okay, nak. Rasa korang iPad kan? Weh, bapak best gila. Netflix and chill. Bisa ni. Yes. Mengajar orang jadi pemalas eh. Iba. So nama benda ni adalah The Laziest Snack Bowl untuk orang-orang yang malas. Harga kalau tak salah RM19.90. Go check it out. Ni Rojak Daily punya produk. So I think it's cool. So Rojak Daily, nanti aku akan hantar invoice untuk promote produk kau. Persen. Selamat datang ke KFC The Real Deal Challenge minggu ke-12. Kita ada satu minggu lagi sebelum kemuncak acara KFC The Real Deal Challenge. Kenapa KFC The Real Deal Challenge? KFC Chicken Tenders diperbuat daripada rempah hot and spicy, manakala KFC Nuggets diperbuat daripada 11 herba dan rempah yang berbeza. Also, untuk peminat-peminat nugget, bersempena dengan KFC Nuggets Month bulan 11, korang boleh beli KFC Nuggets pada harga RM15 untuk 15 ketul nugget. Okay, anyway. Minggu ni, okay, disclaimer. Minggu ni di atas segala pembulian yang Ben dah buat kepada Alia. Kau buli Alia kan? Apa? Okay, soalan dan dare semua diperbuat oleh Adi, tulis oleh Alia dengan Wani. Sejujur-jujurnya aku terlalu impressed sebab aku tak sampai level jahat kejam macam tu. Also, sebab diorang ni dua-dua aku tahu diorang akan buat apa saja. Kita ada plot twist minggu ni. Okay, plot twist kita minggu ni adalah diorang tak ada soalan, diorang tak ada choice, diorang terus kena strike a deal. Terus buat dia. Oh, ya. Dia pun plan jadi jawab soalan. Sebab kita dah nak sampai ke kemuncak KFC The Real Deal Challenge ni, minggu ni siapa menang RM5,000 cash. There's no such thing as getting real. Kau kena strike a deal terus. Tak boleh, nanti KFC Tak ada. Dah di approve oleh KFC. Terus dia ada. Okay, siapa nak dulu? Siapa nak tahu dulu? Saya dulu lah, sebab saya orang expected boleh buat. Untuk Haikal. Bill, belum lagi. Kau kena convince Ben. Untuk buat dare. Dengar. Kau kena convince Ben untuk buat dua dare yang tak masuk akal. Kalau Ben tak buat, kau kalah. Itu dia punya dare. So maksudnya, aku punya mission jangan bagi Ben buat ke? Ben kena buat. Kena buat. Ada dua dare yang tak masuk akal. Kalau dia tak buat dua-dua, kau kalah. So kalau saya buat, dia menang lah. Macam mana nak aku menang? Sabar. Okay. Ada plot twist. Okay, Ben punya dare. Ni kau kena dengar. Ben kena ajak Dayan Trisha for a candlelight dinner and propose dia untuk kahwin. Tak habis lagi. Kalau Dayan reject, kau kena nangis kuat-kuat dekat restoran tu.
Okay, okay, aku bail kau Ben. Kalau Ben bail, kau belum tentu menang. Sebab Ben kena buat dua dare tu baru kau boleh menang. Dua dare tu dua tadi. Haikal punya dare, dia kena make sure kau buat dua dare yang tak masuk akal. Ini kalau kau buat baru dia menang. Tak masuk akal bagi dia ke? Dia lawak. Adakah kau jantan enough untuk sahut cabaran ni? Kau kena fikir dua. Satu, aku ada baru tu yang suit hitam tu kau kena pakai. Kau rasa ofis kau apa? 12 ha? Sampai pukul 7 malam dia suit tu all the way kat sini. Tu dia number 1. Dia number 2. Dia number 2. Tak, kau kena ingat kalau kau buat dia tu, Haikal akan menang. So kalau aku jadi kau, aku tak buat dia tu. Apa pula kau nak buat untuk dia menang? Ha, so basically tak menang. Ini untuk kau giveaway ni, giveaway. Giveaway untuk kau. Dia sudah bincang. Okay, dia aku yang kedua ialah kau kena pergi dating dengan Tisha. Tak, tak. Yang Haikal punya first day tu aku approve. Okay, second tu. Second day. Haikal yang seronok dia tak tahu kalau Ben tak buat, aku tak menang tak? Ha! Kau kena fikir dia elok-elok. Aku kena fikir dia elok-elok. Dia kata tak masuk akal. Kau ni yang tak nak jumpa, dia pergi kat sini. Sian tu. Sementara dia orang fikir. Best episode minggu ni. Okay, kita tunggu. Guys, ada announcement. Wah! Oh my god! Chase? Kenapa? Why the chase? Kau trigger kan? Lama sangat. Macam too many people is doing it, it's already a trend. Aku panggil look ni sebagai gigolo Itali. Pernah kalah rambut yang kena ni. Ni, full back. Tutup mulut, tutup mulut. Adalah, tutup mulut. Tengok cermin kan macam macam form 4. Lama kan? Lama lah, lama. So aku nak tengok orang lain rambut putih tu tahan berapa lama. Dah 3 tahun cukup lah kot. KPI lah motivator his. Kau make sure semua orang tukar image his. Ni nak tukar image mana? Dulu kan dia pakai apron bawa menyapu semua tu. Immediately right after aku change my hair, aku wallflower weh. Maksudnya muted. Maksudnya kalau aku jalan mana-mana ke apa ni semua, aku can feel people staring. After aku tukar, tak ada langsung perasaan tu. Memang wallflower. Aku boleh pergi majlis dan orang tak perasan wujudan aku. Faham. Which aku suka. Bunga. The word exists in novel sastra. Nah, maksud dia bunga yang kat dinding. Taklah, dia macam istilah kalau pergi parti dia lebih suka menjadi bunga dinding. Macam tu. Still tak menjawab soalan. Still tak faham. Kewujudan kau meramaikan tapi tidak stand out. Tidak stand out lah. Tidak stand out. Aku fikir apa tau macam banyaknya duit aku habis. Itulah. Lepas aku pergi potong pula bodoh aku ni, tapi tak apalah nak taubat kan. Hello, good morning. Menang the contest. Yes. Dapat menang challenge tu dan inilah habuannya. So, I sekarang dekat LA, dekat Hilton Universal Cities. Sabarlah nak pergi Walt Disney Animation Studio sebab I tahu dekat situlah tempat semua cerita-cerita animation Disney. Diorang shoot dekat situ and... Wait, nampak eh? Sorry, wait. Selekeh pakai clip mic kat sini. Pakai clip mic tengah orang ramai-ramai. Apa yang coolnya ialah dia bagi kita orang tag. Oh my god. Cool, yes. Tiga studios. Thank you, sir. Pada yang main Fortnite, korang tahu kan kenapa aku cakap thank you to the bus driver sebab that's a meme. Yes. Saya dah sampai dekat Walt Disney Animation Studio. Saya dari kecil memang tengok tau kartun-kartun Disney. Almost every kartun yang ada dekat Disney Channel tu semua saya tengok. So, saya tahu yang akan ke sini dapat tengok macam mana diorang buat kartun-kartun tu and dapat jumpa pula orang yang melukis, orang yang bagi idea, orang yang animatekan everything from A to Z. So, oh my god, haru sangat. Okay, sekarang ni saya dah berada dekat dalam Walt Disney Animation Studio. So, tengah jalan nak pergi dekat tempat breakfast. Tapi apa yang menariknya dekat laluan ni, kiri kanan semua nampak lukisan-lukisan and also semua animation movies yang Disney produce. So, jom. Lebih baik start, elok. Looks good. Hello, aku tahu betis Adriana ni. Ayah, pandang tengok lelaki berjambang eh.
Bukan kau mati sebab ligma ke? Ninja? Okay, sekarang ni I tengah excited sangat sebab kita dah ada dekat theater nak tengok Ralph Breaks the Internet. Let's go! Okay, so dalam kereta ni kita akan sama-sama saksikan Ralph Breaks the Internet. So, PNC, Private and Confidential. Okay, so tadi dekat dalam teater, Rich Moore and also Phil Johnston, dia dah tunjuk behind the scene and also macam mana dia create the characters, macam mana apa ni internet world dalam Wreck-It Ralph tu wujud. Lepas tu, adalah a few clips yang kita dapat tengok. So, bila I tengok tu, I rasa macam tak sabarnya nak tengok the whole movie sebab tengok sikit-sikit macam tu pun dah macam best sangat-sangat. Showtime. Let's race. Aku sekarang mengajar di On Air. Ni tahun keempat aku mengajar On Air and kali ni batch ke-8 on. So, hari ini misi kita orang dia ada aku dengan Mawal. Oh, tak ada nampak jahat seorang kan. Jarang-jarang sekali live acting ada dua kamera, tapi untuk malam ni kita ada dua kamera sebab kita nak dapat all the shots of yang perlulah. So, episode kali ni sebab okay, one of the reason kenapa aku nak buat ni sebab partner suruh aku encourage them to do their own version of Life Ethical or something along that line lah, to document dia punya perjalanan sepanjang kat dalam on air punya kelas ni. Okay, jom. Everyone says hi to Ben. Hi! Just to share, untuk Life Ethical, technically I dengan kita berdua je, Ben. He's the shooter and he's also the one who edits Life at Tinker. Mawar hari ni dia nak join sebab dia nak tengok all the girls. Yeah. So for today, as promised kat Life at Tinker, kita nak interview the girls ya. Oh. Yang guys, don't worry, kita akan hantar cameraman perempuan to shoot. Yeah. Tak habis cakap lagi. Dekat Tinker Studios, we have no female cameraman. Okay, who wants to go first? Just introduce yourself. Okay, hi everyone. So my name is Isha. I'm 22 years old, currently pursuing my degree in HR. So right now, I ada dekat on air to pursuing my dreams untuk jadi host. I tak tahu lah apa nak jual diri, macam tak ada je benda nak dijual. Okay, you point siapa you nak? Girls only please. Okay, tak apa. You tak nak apa? Ben, pick your favorite. Pick. Which one? Come on, Ben. Mana? Emily Blunt. Oh. Okay, hi. Assalamualaikum. Saya Shazlina. Tinker-tinker studio ke kat sini semua tahu I Alin ataupun AKA siapa? Emily Blunt. I tak sebut dah. Semua orang akan panggil benda yang sama. I'm 21 years old. So, I kat sini sebab I nak jadi macam mana orang kat luar tu jadi. Serba boleh. Belajar banyak benda and tahu semua benda. Single or available? Tak. You know why I ask this question? Sebab ini soalan ni ramai akan feel. I tengah tengah. Sorry, you tak jawab. Single or available? Single but not available. Cliche. Oh, by the way, Aswad dalam kelas ni juga tau. Kesian dia duduk tepi. Okay, hi. Assalamualaikum everyone. My name is Shah Zabir. Saya berusia 23 tahun. I'm a full-time student. A part-time model, TVC talent. Are you available? Sorry. Okay. So no, I have a boyfriend. What boyfriend you? Boyfriend I Johnny Depp. Take your feet. Yes. Perempuan. Sana. Hi, my name is Shakira. I'm 24 years old. I'm here for to sharpen my skills, and I hope after this class, I can be someone else. Maybe in acting. Single? I'm not single, but I'm available. Wah, excited eh. Okay, satu lagi dia adalah Aikal dah decide eh. Dia yang Ben kena buat. First, dia kena pakai the black suit macam pink suit kau tu. Daripada pukul 12 sampai pukul 7 sambil menari dekat kafe. Tambah pula menari. Apa tambah lagi? Nombor 2 dia punya dia, Ben kena tutup YouTube channel dia. Weh, aku tak buat. So, macam mana? Kau akan make sure dia buat tak? Kau tak? Dia tak buat, aku tak menang. Tu lah, buat lah. Buat tak? Sekarang ni, aku tak faham kenapa kau nak buat so that dia menang. Kenapa? Kenapa dia buat Dayan punya tu? Kau go through semua that, duit dia dapat. Apa hal tu? Tak, cerita dia sekarang nak bawa RM5,000 tu bawa ke minggu depan kan? Ke minggu bos kan? Itu dia sebenarnya. Sekejap.
Sekejap lah. Alah, tengok kat je lah aku edit. Kalau ada yang terima, kau bayar video ni keluar lat. Ah, itulah masalah. Aku fikir tu. Okay kalau lah. aku eh, lat tak pernah dapat 1,000,000 views weh. Dayan dengan promo first time nanti gang. So okey lah. Duit for the team. Okay, kau buat aku punya je lah. You kena Dayan kan? Should he do it? Tak. You ni menang apa? 5,000. Kena Dayan lah. Bill. Walaupun buat apa macam mana, dia tak buat apa-apa dapat duit. Walaupun split ke apa, dia tak buat apa-apa dapat duit. Kau rasa kau rasa kau mampu buat ke tak? Dia ada option ni. Kalau duit tu bawa ke depan untuk minggu aku dengan Mawar, nanti kita boleh split. Boleh bagi sikit, kena ulur sikit. Bill, buat bunyi aku boleh split kau. Bill. Okay, Ben Bill. KFC The Real Deal Challenge minggu ni. Dah 5 minit je minggu ni. Ben Bill untuk apa dia punya challenge, dia punya dare, and then dia juga Bill untuk dia tak nak buat. Dia tak nak buat Haikal punya dare apa yang dia kena tunaikan tu. So, kesimpulannya yang menang minggu ni. Bukan disappointed. Aduh. Aku kena buat tu kau. Yalah. Mampus. Gagal. So, yang menang minggu ni. Life's not fair, pa. So yes, dengan ini dua-dua Bill, and then pemenang minggu ni adalah Alia dengan Wani kerana berjaya membuat dua orang yang aku rasa akan buat semua tu, tapi dua-dua Bill. Maka tamatlah minggu ke-12 KFC The Real. Dekat sini je sebenarnya aku edit. Minggu ke-12 KFC The Real Deal Challenge, minggu depan, minggu terakhir KFC The Real Deal Challenge, pertarungan sengit antara aku dengan Mawar. And then untuk minggu depan, hadiah dia adalah RM20,000 campur RM5,000 diorang, so RM25,000 dan 2 biji RM20 nak bagi RM500 je. Dan juga 2 iPhone XS Max. Ya, lu. Kau dah ambil kan? Kau dah ambil kan? Kau tak nak cakap apa sekarang. Hey. Ayam! Okay, sempena KFC National Nugget Man ni. Ya, saya. Nak beli RM15 satu. Seketul. Macam kita beli nugget biasa, kadang-kadang kita dapat rasa tau, dia punya tulang sikit-sikit. Yang ni memang clean. RM15, jangan tak beli. RM1. RM5 je. Nampak ni, nampak ni. Ni. Ha. Eja tak perasan lagi? Perasan apa? Jantan weh. Sebab I rasa macam lelaki-lelaki je semua. Memang lelaki sini, bondan. Kau bandingkan, siapa lagi straight sekarang? Tak serius, kau potonglah rambut kau. Aku set lah. Dapat. Dapat. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, you just can't. Apa masalah kau ni sekarang? Dia lagi rambut juga kan? Dapat. Kau ni kan tocang ke? Kau boleh nampak tak orang makan ni? Makan sideburn? Aku bagi kau makan sideburn kau. Mesti bapak akhir sekarang mak dia macam, anak aku akhirnya. Tak, dia diam je. Lepas tu sampai rumah sujud syukur. Tak adalah universiti reject aku dah lepas ni. Sebelum ni ada universiti reject. Betul je. Tak, dia macam student dia. Macam dah panggil lah aku dengan siapa apa semua. Lepas tu sampaikan dekat lecturer reject sebab rambut aku. Bodohnya. Macam mana kau jadi lecturer? Tak, dia macam budak-budak tu budak-budak lecturer tu nampak sini dulu, dia tak nampak bawah daripada rambut. Nampak. Budak-budak tu budak-budak student apa? Meskom. Meskom tak siapa. Mampus. Meskom apa ni? Yelah. Serius lah. Pasal rambut tak bagi masuk. Alah, dalam masa yang sama mesti lecturer dia tu sebenarnya warden hostel. Ada buah apple lah atas kepala Norin Aziz tu. Gila random kan. Okay, sekarang ni kita ada dekat dalam presentation punya session oleh the legendary animator untuk juga Disney animation movie, iaitu Mark Han. Kalau korang google, dia memang legend, dah 38 tahun kerja dia melukis dekat Disney. Je lah macam mana Mark Han melukis. Nak start dari awal ke apa? Buatlah. Boleh? Mulai. Saya pendidikan seni dapat A+ tau. Dia kata structure. Dia pun basic. Mungkin saya boleh intern lah kot dekat Walt Disney Animation Studio. You know, it's like Santet doll in Indonesia. You know Santet? It's like voodoo. It's like a voodoo doll. It's a nice meeting you. Thank you. Thank you for coming.
Nice meeting you. Okay, sekarang ni tengah nak tunggu untuk dubbing session. I akan experience sendiri macam mana the actors and actresses untuk voice over ni buat dubbing sessions. So sekarang ni turn I untuk buat dubbing session. Dekat Malaysia pun dah lah buat apa ni voice over, tapi ni first time lah. Buat dekat LA guys, dekat Walt Disney Studio pula tu. Bit nervous because just now apa tu host from Singapore, she did well. So well. Ooh, here it comes. Ladies and gentlemen, boys and girls, I give you the internet. All right, so we're just doing it in little pieces. Okay. Okay, this e-boy, and then she's like e-bay. E-bay. And she kind of points her finger. This is a shockingly sound well-taught idea. I missed it out. This is a shockingly sound well-thought-out idea for you, Raph. No offense. Ooh, here it comes. Ladies and gentlemen, boys and girls, I give you the internet. All we gotta do is find this e-boy place. eBay. Right, eBay. So we go there, get the steering wheel, we have it delivered to Litwack before Friday, he'll fix your game, everything goes back to the way it was. Boom, happily ever after. This is a shockingly sound, well-thought-out idea for you, Raph. No offense. I know, and none taken. Ooh, here it comes. Ladies and gentlemen, boys and girls, I give you the internet! Oh my gosh, that was perfect. Oh my god, thank you. Great, great. Thank you. Wow, sesiapa nak cari pelakon untuk kartun, boleh contact saya, ya? Baiklah, berakhir sudah Trip Country Day di Walt Disney Animation Studio, Burbank, California. Thank you so much, Walt Disney. Ini sebuah pengalaman yang tak dapat dilupakan dan sangat-sangat indah dan menarik. Jadi, jangan lupa untuk saksikan Raph Breaks the Internet di Pawagam. Berdekatan anda. Bye-bye. Shouldn't it be Raph Wrecks the Internet? Yeah, since he is Wreck-It Ralph. Yeah, but Break the Internet, it's like a thing. Right, it's just Wreck the Internet kind of sounds better, doesn't it? You're not wrong. Hi, my name is Soraya Mia. Saya berumur 24 tahun tahun ni. And saya seorang biotechnology degree graduate. Tetapi saya memang berminat dengan hosting, acting and singing. So that's why I'm here on talent, on air talent. Okay, single or not? TBC. Depan sekali. Yeah. Shouldn't be shy, be myself. Hi, assalamualaikum. Nama saya Nurul Aisyah binti Halim. I'm 21 years old. You guys can call me Shah, okay? Actually, I'm nothing special. I nak you explain to everyone how you are related to Tinker Studios. I'm cousin Adib. Okay, apa Adib pesan kat you? Adib pesan berhati-hati bila kelas Cikgu Adli. Sebab apa? I don't know. Inilah adik, apa cousin Adib yang aku cakap sekarang, aku dah panggil Adib abang. Yeah. Everyone, assalamualaikum. I'm Shasha Jamal. I'm 23 years old, and I actually have a diploma in mass communication. So I really, really love to talk to the camera since I was little, and I make a YouTube videos with my twin sister. So we have a YouTube channel called Twin Series. I'm looking forward to actually expand more of my experience and my knowledge in TV hosting. So that's why I'm here. So single? No. Okay. Hi everyone, my name is Amelia Azurin. You can call me Amelia. I am actually 20 years old plus 6. I'm actually an accountant, so I graduated in accounting and finance. So I'm currently working as an auditor. Why I'm here in Tinker Studios pula nampak tak. Why I'm here in On Air Talent is because I actually love spreading positive vibes. I like motivational talks. I like talking to people. I like to know more about people. So So that's why I'm here. I want to polish my communication skills. I want to polish my PR. I want to talk to more people and get to know more people and hopefully be someone that can inspire a lot of people out there. Tak single, nak kahwin dah. Okay. Nama saya Dayang Rokhani Dalfni, binti abang ke saya ni. Boleh panggil saya Dayang. Saya berusia 22 tahun. Saya sekarang
sedang menuntut di Universiti Kebangsaan Malaysia untuk TESOL. Memang tak ada kaitan langsung kan dengan On Air Talent, tapi saya percaya bahawa TESOL juga mengajar awak macam mana untuk bercakap dengan lebih laju dan cepat. Dan saya berada di sini sebab saya nak teruskan cita-cita saya untuk berada di kaca TV. Single or taken? Single or taken? Saya taken kalau Aswad Clash. Aku nak tahu apa-apa kot. Aku tahu apa-apa. So, nama I Eliza. So, I'm a very loud person. I'm 22. I'm still young. I'm forever 21. Single or taken? Kalau nak tahu status, kena next video. Look. Hi guys, hi everyone. My name is Era and I am 22 years old. I'm currently pursuing my degree in my third year dalam bidang electronic engineering. It's actually double degrees, but I took computer juga. I suka main sports, extreme sports, anything. Just give it to me. Single or taken? I'm taken. Tak boleh tipu. I'm feeling generous. Let's do the boys. Bateri habis. Hai, tak ada. Itu kerja aku. Hai? Eh, sama aku pun sama. Kau nak bateri aku, mesti boleh berjaya. Itu je. Hai? Itu je aku minta. Hai? Untuk diri kau. Hai? Kau faham, Ben? Ini moment. Tahu. So, yes. Baik, jaga dia baik. Jaga Tinker ni baik. Buat yang the best. Yes. Yeah. Hari ni hari last balai. Balai dia meneruskan perjuangan. And dia antara pioneer. So, on aku punya end, I wish him very, all the very best lah. Aku dah bagi ajar apa semua tu. Jangan gunakan mereka kat luar. Make sure. Yeah. Bukan sebab apa-apa pun untuk diri kau, bukan untuk aku. Ha? Aku kena janji dengan diri kau. Baik. Ha? Okay. Ha? Asal kau gelabah ni tu? Tak tahu lah. Ha? Asal kau macam ada buat salah? Tak ada. Ha? Upset. Itu dah tadi lah 3 minggu ni. Shout out to ni kawan aku, Nam Jahanam. Siapa tahu filem ni dia tua sebenarnya. Okay, kau dah tengok tadi KFC The Real Deal Challenge, betapa intensnya antara Ben dengan Haikal. And duit yang diorang RM5,000 tu kita bawa ke minggu depan. Of course, next week is the final episode of kita punya KFC The Real Deal Challenge. Pertarungan antara aku dengan Mawar. As eh, ada orang minta ke tadi kan? Ah, kisah aku. Bye. Kita terus nak buat.